Masih dalam berita wilayah. Perak berhasrat menjadi antara negeri hak pengeluaran durian utama di Malaysia. Ke arah itu, kawasan seluas 628 hektar di seluruh negeri akan dibangunkan untuk penanaman durian berskala besar. Menteri Besar Datuk Seri Sarani Mohamad berkata projek pertama tanaman durian bakal dilaksana di ladang air Kala Lenggong melibatkan 12,000 anak pokok durian di kawasan seluas 121 hektar. Perak SCDC juga optimis bahawa pembangunan projek ini mampu menjadi antara penyumbang dalam merancakkan lagi industri durian sekaligus mempromosi negeri Perak sebagai antara salah satu hub pengeluaran durian yang utama di Malaysia. Beliau terdahulu merasmikan projek penanaman pertama projek penanaman durian Perak SADC di ladang air Kala Lenggong. Projek membabitkan kos RM44.41 juta akan dikawal selia Perbadanan Pembangunan Pertanian Negeri Perak melalui anak syarikat Perak Agroforestry Sdn Bhd.